Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Ahmad Aswad Syahmi bin Ahmad Syamsuddin. Video pengajaran saya pada kali ini berkenaan dengan sejarah tempatan yang memfokuskan kepada standard perkandungan 7.2, iaitu perjuangan tokoh tempatan menentang British dalam DSKE tahun ini. Tokoh yang pertama kita akan belajar ialah Dos Said. Dos Said ini merupakan penghulu Naning di Melaka. Okey, Dos Said ini menentang pelaksanaan undang-undang British dan bayaran cukai. Pada tahun 1831, beliau berjaya menewaskan British dengan menggunakan taktik perang gerila. Beliau hanya tewas dalam serangan ketiga dan tinggal dalam buangan di Melaka pada tahun 1832. Okey semua, ini gambar siapa? Okey, ini ialah Tok Jangguk yang berasal daripada Kelantan dan perjuangan juga di Kelantan. Kita boleh lihat peristiwa penentangan beliau yang menentang pelaksanaan cukai dan peraturan tanah baharu yang membebankan oleh British. Tok Jangguk merasakan semua perkara itu tidak adil dan beliau telah melancarkan serangan ke atas Pasir Putih pada tahun 1915. Namun begitu, British telah bertindak balas menyerang Tok Jangguk di kampungnya dan beliau telah terbunuh dalam serangan tersebut. Seterusnya, murid-murid, kita akan bergerak ke penentangan di Sarawak yang diketuai oleh Rentap. Rentap ni mendapat ramai sokongan pahlawan Iban dan beliau menentang James Brooke kerana James Brooke ni menganggap orang Iban sebagai lanun dan telah menghapuskan pertempatan orang Iban. Tentangan ini bermula pada tahun 1853 yang memperlihatkan Rentap ini serang kubu James Brooke di Nanggala Sekeran dan beliau berjaya. Selepas itu, James Brooke pula menyerang balas Rentap di Bukit Sadok dan pertempuran sangat sengit dan akhirnya Rentap berundur ke Sungai Entabai. Okey murid-murid, penentangan di Perak pula melibatkan Datuk Maharaja Lela. Ada dua sebab kenapa Datuk Maharaja Lela ini menentang British. Yang pertama, British telah memperkenalkan sistem cukai baru dan yang kedua, British telah campur tangan dalam adat resam orang Melayu. Jadi, kita dapat lihat perkara-perkara tersebut sangat melampaui batas. Beliau, Sultan Abdullah dan pembesar-besar lain ambil keputusan untuk bunuh G.W. Bush dan pegawai tersebut berjaya dibunuh. Namun begitu, Datuk Maharaja Lela ditangkap dan dihukum gantung pada tahun 1877. Akhir sekali, tokoh yang terakhir untuk sesi kita pada kali ini ialah Haji Abdul Rahman Limbung yang melibatkan peristiwa penentangan di Terengganu. Beliau menentang penguatkuasaan undang-undang binatang buas, peraturan tanah baharu dan pas kebenaran untuk penduduk menjalankan aktiviti pertanian. British memberi ancaman kepada siapa yang ingkar, menyebabkan petani mula marah dan menyerang balai polis dan bangunan kerajaan di Kuala Berang. British melancarkan serangan balas dan menangkap Haji Abdul Rahman Limbun lalu dijatuhkan hukuman dibuang ke negeri Mekah. Sekian sahaja video pengajaran saya pada kali ini. Segala penghargaan kepada teknologis profesional Dr. Pajuzi bin Awang selaku pensyarah subjek dan rakan-rakan kerana telah banyak membantu dalam menjayakan tugasan ini. Sekian, terima kasih.